Saya nak rujuk kepada butiran 02000 penerangan dan juga 04000 penyiaran. Datuk Pengerusi, saya nak bangkitkan satu masalah yang selalu dihadapi oleh kerajaan tempatan dan juga wakil rakyat di kawasan bandar, itu tentang telco tower. Yang penduduk kita percaya bahawa telco tower itu yang semua yang kita dekatkan ia akan keluarkan radioaktif dan menjejaskan kesihatan penduduk di berdekatan dan persekitaran. Dan kita tahu kalau apa-apa radioaktif ke ia akan sebenarnya adalah dari tower ke tower dan tidak akan menjejaskan atau mengatakan impak yang serius kepada penduduk yang begitu jauh, begitu bawah. Dan pada tahun lepas saya terima satu jemputan daripada pihak kementerian yang jemput wakil rakyat dan juga yang NGO pergi menghadiri satu taklimat tentang telco tower. Tapi yang jemputan itu hanya untuk segelintir penduduk ataupun wakil yang terhad saja. Cadangan saya ialah saya tak tahu kenapa kementerian ataupun sekurang-kurangnya galakkan yang telco kita, syarikat telekom kita ini yang mereka harus kumpulkan dan buatlah iklan disiarkan dalam televisyen ataupun mungkin dalam pawagam bahawa yang telco tower ini sebenarnya ia tidak dari segi sains teori ia sebenarnya tidak akan menjejaskan kesihatan penduduk. Sekarang masalah dihadapi oleh kerajaan tempatan macam di PJ, di Subang Jaya dan Kuala Lumpur dan banyak tempat itu. Bila telco tower itu ditegakkan, penduduk sana buat bising dan menghentaki ia dijatuhkan. Dan kalau ia dijatuhkan, kawasan itu tak ada line. Tak boleh masuk internet dan juga yang mobile phone yang di kawasan persekitaran itu tak ada signal. Sekarang ialah masalah. Sebutih, jelas sikit sungai tani. Terima kasih Tuan Menteri. Sejukah terpetih dengan pandangan saya bahawa sebelum suatu tower itu naik, kerajaan boleh mencadangkan supaya persetujuan penduduk-penduduk sekitar itu ataupun paling tidak pengkonsultasi berlaku. Karena kadang-kadang seperti Siti kata, apabila tower dah naik, baru penduduk komplain dan akhirnya dia menimbulkan masalah dan ada juga pihak khususnya company yang terpaksa turunkan dan ini menimbulkan masalah. Apa kata kalau kita minta penduduk-penduduk sekitar itu paling tidak pun dikonsultkan dahulu sama ada mereka setuju atau tidak untuk naikkan satu tower di kawasan mereka. Terima kasih. Terima kasih. Sebenarnya yang kebanyakan penduduk tidak akan setujulah. Ini adalah pengalaman kami di kawasan bandar. Di mana-mana tempat pun bila mereka mendapati ada telco tower, mereka akan buat bising dan menghendaki ia diruntuhkan. Dan selalunya dalam agreement di antara kerajaan tempatan dengan pihak telco ialah kalau penduduk bising tidak setuju, ia akan diruntuhkan. Jadi kalau diruntuhkan, kawasan itu tak ada line. Ini adalah masalah, kita selalu get caught. Saya sebenarnya ada satu cadangan dalam perbahasan dalam Kementerian Kerja Raya. Saya ada satu cadangan, kalau kita buatlah di tengah-tengah jalan, macam di lampu jalan di sepanjang Federal Highway, kita lihat ia akan hasilkan signal bagi pengguna mobile phone, tapi ia tidak akan dia impactnya kepada penduduk ataupun kawasan kediaman tidak begitu serius. Ia boleh diadakan pada atas lampu jalan dan dengan ada mungkin reka bentuk yang aneh macam di Putrajaya kita ada lihat ada banyak lampu jalan yang beraneka corak. Jadi yang kalau di tempat macam itu mungkin penduduk tidak akan buat bising yang begitu banyak daripada kalau kita letak dalam kawasan taman ataupun kawasan yang terlalu dekat dengan kawasan kediaman. Dan juga bagi JKR mereka juga boleh dapat sewa daripada syarikat telco. Jadi cadangan saya ialah kementerian harus mengkaji yang isu ini macam mana kita boleh balance seimbangkan yang noise yang dibuat oleh penduduk yang menolak telco tower tapi dan juga keperluan bagi masyarakat setempat kerana kita semua pakai mobile phone dan kita perlu ada signal. Dan kalau Kementerian Kesihatan boleh adakan pelbagai iklan macam
melarang yang katakan yang merokok itu tidak baik. Mereka ada tak nak. Ada banyak iklan. Dan bagi orang pilih cara mana mati lebih bagus bagi mereka, jadi mereka pilih yang sigaret rokok yang itu. Banyak pendidikan kesedaran diadakan. Jadi dalam aspek ini kita lihat ia akan kita kalau nak maju ke satu masyarakat menjadi satu 4G community, 5G community, kita perlu ada servis ini. Dan tapi saya rasa pendidikan kesedaran yang pengiklanan itu harus juga dilakukan oleh pihak kementerian kepada penduduk dan masyarakat khususnya di kawasan bandar. Dan di sini saya juga nak menjuangkan rakan-rakan kita di Sabah dan Sarawak. Saya pergi ke Kota Kinabalu, kawasan Muhammad Timbalan Speaker. Kawasan di hotel, reception begitu puas, nak masuk internet susah sangat, kena tunggu lama. Jadi macam manalah kita nak, kalau kita nak menyebarkan maklumat dan pengetahuan untuk orang-orang di Sabah dan juga Sarawak, malah bandar pun juga macam ini tau. Saya rasa saya rasa yang yang rakan-rakan kita dari Sabah Sarawak haruslah perjuangkan isu inilah, kerana saya rasa reception di banyak tempat dan termasuk juga kawasan bandar di Sabah Sarawak adalah amat tidak memuaskan. Dan berharap ini dipertingkatkan. Saya percaya Muhammad Timbalan Speaker setuju pada saya. Datuk Pengerusi, saya juga nak tanya tadi. Ada banyak isu tentang filem hantu semua ini disebut. Saya juga nak tanya tentang yang filem, apakah kriteria kita bila kita mengharamkan satu filem yang khususnya buatan Malaysia ini. Kita lihat Tanda Putra. Kita ada Finas gunakan wang duit rakyat pergi buat satu filem yang menghasutkan, menegangkan hubungan di antara kaum. Dan lepas tu kita pergi kemudian pergi berlarang satu filem lain yang kita kata oh ada unsur komunis, village itu di New Village itu diharamkan. Dan saya rasa apakah kriteria kita? Satu ialah guna duit rakyat pergi tayang di seluruh negara, tak ada orang mau menonton juga. Lepas tu perkasaan kata oh tayang melalui RTM, TV3, semua orang menonton, memaksa orang menonton. Soalnya ialah, adakah orang berminat? Dan ini adalah duit kerajaan. Kalau itu duit syarikat swasta, saya tak buat disingkat. Tapi kalau ia dikeluarkan oleh Finas, kita nak tanya apakah kriteria, apakah ini yang dikenakan oleh kerajaan yang gunakan, yang melanglangkan slogan satu Malaysia ini dan menayangkan babak yang tidak membayangkan kebenaran sejarah, yang mana akhirnya yang pengarah filem itu juga mengakui bahawa ada babak-babak berkenaan sebenarnya ia adalah dibuatkan dan juga memohon maaf. Dan saya rasa yang pihak kementerian ini haruslah konsisten dari segi dasar bagi Finas untuk mengeluarkan filem tempatan. Dan juga saya nak tanya, yang pihak kementerian kata yang New Village filem yang dia telah pun dikantong tidak boleh ditayang itu, adakah kementerian telah pun melalui satu proses semakan pada yang filem itu? Adakah yang filem itu sudah pun melepasi yang standard yang dikehendaki oleh pihak kementerian dan akan ditayangkan? Sekian, okay. Satu minit saja. Terima kasih, Mesti. Terima kasih, Mbak. Okay. Saya ingin minta penjelasan daripada Yang Berhormat tentang lembaga penafisan filem. Sebenarnya dalam negara kita ada jawatan kuasa lembaga penafisan filem. Tetapi apabila berlakunya filem-filem yang tak sepatutnya, sebagaimana yang banyak yang berhormat bahasakan, ini sebenarnya apa, kenapa berlaku kedemikian? Adakah ahli-ahli yang dipilih menganggotai jawatan kuasa ini yang kurang kewibawaan ataupun sejauh mungkin kurang pemantauan daripada pihak kementerian menyebabkan filem-filem yang ditapis ini filem-filem yang tidak berkualiti? Minta penjelasan. Saya memasukkan pertanyaan ini sebagai sebahagian daripada ucapan saya dan minta menteri bagi jawapan kepada Yang Berhormat Rantau Panjang. Yeah. Ini ucapan saya. Yeah. Sekian, terima kasih. Sebenarnya tadi seputih dah habis dah tu.